Mukris ada, Mukris. Ada Mukris. Ada. Ada ha, tak remind teacher ke suruh record. Tak perasan saya fokus tadi. Okay, baguslah Mukris fokus. Alright. So, kita nak tengok ni. Okay, since kita tahu first teacher kata dalam linear law ni kita nak kena draw graph. Okay, so bila kita nak draw graph, benda penting yang sangat penting yang kita kena tahu bila draw graph adalah kita kena dapatkan best fit. Apa dia best fit? Best fit tu maksudnya graf yang paling cantik ataupun kalau bahasa standard dia adalah penyuaian terbaik. Okay, tu maksud dia. Okay, so best fit ni ataupun graf yang paling cantik yang penyuaian terbaik tu dia bergantung kepada apa? Dia bergantung kepada titik-titik dia. So kita kena, bila kita nak draw graf tu, kita kena make sure graf kita tu dia pass through ataupun dia melalui sebanyak mungkin titik-titik yang boleh. Okay, maksudnya itu benda pertama. Maksudnya kita kena make sure that bila kita draw graph, contoh kan, okay, this is graph linear law kan, means that semua kita tahulah. Okay, it can be apa-apa. So capital X, capital Y. Okay, so bila kita draw graph ni, maksudnya graph yang kita draw ni, ini yang teacher kata tu yang kalau boleh dia kena lalu sebanyak mungkin point. So macam mana kita nak make sure dia lalu sebanyak mungkin point, okay? Bila kita dah plot the points, guna ruler ni yang ada transparent ni, kan ruler kan dia ada je yang orang jual ruler yang tak ada transparent kan, yang penuh tu. Tapi untuk nak draw graph untuk AdMax kan, semua tajuk lah sebenarnya bila nak draw graph AdMax, kita guna ruler yang ada transparent ni. This one side ni yang transparent, so kita akan guna yang transparent. Why kita perlukan ruler yang transparent? Sebab bila kita nak sesuaikan graf kita nak gerakkan, so kita bila kita letak dekat atas apa, ke atas graf paper tu, kita akan gerakkan ruler ni supaya dia akan pass through, dia akan berada di atas, dia akan melalui sebanyak mungkin point yang boleh. Okay, so bila kita dah letak, kita dah adjust semua, dah cantik dah kena semua, baru kita garis. Itu sebab pentingnya ruler yang transparent. Itu yang pertama. Yang kedua, bila nak exam kan, especially for SPM, make sure ruler kita ni adalah ruler yang sihat. Okay, ruler yang tak cacat. Sebab apa teacher kata nak ruler yang sihat, ruler tak cacat? Okay, ruler yang sihat tu maknanya bila anak-anak siapa yang ada ruler, dia boleh try, dia boleh check ruler dia. Bila kita pegang ruler ni, okay, bila pegang ruler, perasan tak dekat line ni, kat tepi ni, bila kita lalu, kita pegang kat jari kita, kita boleh rasa dia macam dia tak smooth kalau ruler tu yang dah lama kita guna. Okay, that's why lah orang boleh jual ruler murah, sebab satu ruler ni bukanlah harga dia RM30-40 pun. Dia boleh jual murah. Sebab apa? Sebab student akan sentiasa beli ruler tu. Kalau dia jual, kalau ruler tu boleh pakai, kita beli daripada form 1, kita pakai daripada form 1 sampai form 5, maksudnya kita pakai lama-lama, ataupun kita beli daripada awal tahun form 5 sampai nak hujung tahun pun masih pakai ruler yang sama. Macam mana kilang ruler tu nak berjaya, nak kaya kan? Nah. So sebenarnya ruler ni dicipta bukan untuk kita guna dia lama-lama. Guna pada cukup masa, dia dah tak sihat, dia dah cukup berbakti kat kita, buang. Beli ruler lain. Sebab apa? Kita kena ruler yang sihat. Ruler sihat maksud teacher ni, bila anak-anak ada ruler, kalau siapa yang ada ruler yang dekat kertas meja dia ke apa, cuba ambil ruler, cuba lalukan jari dia dekat hujung ruler ni. So nanti anak-anak akan rasa tau, kalau ruler tu dia sihat ataupun ruler baru lah kan, ruler yang baru kita beli, bila kita lalukan dia kat sini, kita akan rasa dia macam smooth je. Dia tak ada pun menggerutu ke, dia tak ada pun macam rasa berbiji-biji, berlubang-lubang, tak ada. Dia smooth je. Itu yang ruler yang sihat maksud teacher. Sebab apa tau, bila ruler kita sihat, dia tak ada, okay, ruler yang sihat lah, dia tak ada menggerutu, tak ada berbiji-biji, tak ada berlubang-lubang. Okay, bila ruler kita sihat, kita akan dapat line kita cantik. Kita akan draw line kita akan dapat cantik. Okay, itu pentingnya ruler. Biasa kalau boleh nanti kalau nak exam, especially for SPM, belilah stationery yang baru, belilah ruler yang baru. Okay, dia akan membantu kita. Kenapa kita nak sangat line of best fit tu? Sebab ni. Sebab kita nak value di sini nanti. Okay, untuk linear law nanti, kita akan sangat perlukan Y-intercept ataupun pintasan Y. So, kalau graf kita tak cantik, kalau ruler kita tak cantik, orang lain intercept kat tempat lain, kita intercept kat tempat lain. So dia akan effect kita punya bacaan.
Okay, that's why sangat penting kita dapatkan ruler yang cantik supaya kita boleh dapat garis yang cantik. Okay? Itu yang pertama. Maksudnya syarat dia to get best fit punya graph, kita kena make sure that kita punya graph tu, kita punya line tu can pass through sebanyak mungkin point yang boleh. Itu yang pertama. Yang kedua adalah kalaulah kita tak boleh nak bagi dia lalu sebanyak mungkin point yang boleh, tapi kita kadang-kadang kan ada juga point yang sikit-sikit yang tak boleh kena tu kan. Okay, kalau kita tak mampu nak bagi dia kena, dia lalu ataupun impossible to get line yang dia akan pass through dekat semua point. Okay, untuk point yang tak kena, kita kena bagi balance atas dan bawah. Okay, balance. Balance ni maksudnya kalau katakan, okay, teacher besarkan graf ni. Okay, kalau kita tengok ni, point ke atas ni ada dua yang tak kena. Point bawah ni ada satu. Boleh. Sebab apa dia balance. Ataupun bawah ni ada dua ataupun tiga. Bawah tiga atas dua boleh. Jangan kita buat, katakanlah kita ada three points yang tak kena, tiga-tiga point berada di atas. Bawah dia tak ada. Ha, tak boleh. Ha, itu maksud dia. Maksudnya kalau ada point yang tak kena, dia kena balance antara atas dengan bawah. Itu maksud dia. Okay, faham tak yang tu? Best fit. Ini yang sangat penting untuk dapat best fit. Okay, anak-anak ada graph paper ke? Sekarang ada graph paper tak? Tak ada. Tak ada graph paper. Okay. Kalaulah ditakdirkan kita ada kelas lagi next week ataupun next two week. Kalau next week tak ada sebab anak-anak akan ada perkampungan ilmu apatah untuk 21st of August tu. So kalau jadi balik maktab 26, maksudnya tak sempat lah sebab next Saturday is next two weeks tu adalah 28. So anak-anak balik 26, so tak sempat. Just in case kalau tak jadi balik, kalau ada kat rumah, kalau kita ada kelas, teacher nak untuk next kelas kita make sure semua orang ada graph paper. Okay? So by using graph paper tu nanti anak-anak akan belajar lagi detail macam mana sesuatu graph tu dibina. Okay, sebab teacher tahu sekarang pun teacher tak nak pun tunjuk draw graph sebab teacher tahu tak semua orang ada graph paper. Okay. Sekal ruler dah nazak. Ha, memanglah bila biasa teacher kata sangat penting kita lalu jari kita tu dekat ruler dan kita boleh tahu senazak mana ruler kita. Okay. Dah patut dah masuk ICU ke, dah patut dikebumikan ke. Ha, kita lah check kita punya ruler. Alright. So this one yang benda pertama di dalam tajuk linear law, maksudnya draw graph. So semua orang kena tahu macam mana draw graph. Semua orang kena tahu macam mana nak dapat best fit tu. Nak dapat penyesuaian terbaik tu. Semua orang kena tahu tu. Okay, sebab ini dia akan come out dalam paper tu 10 markah nanti. Okay. So ini setakat draw graph lah. Tetapi kalau kita tak tahu basic linear non-linear, kita punya graph pun tak boleh nak solve pun. Okay, so teacher akan tunjuk yang seterusnya macam mana. Okay, yang number two ni kita nak tengok macam mana kita nak convert daripada non-linear equations to linear equations ataupun persamaan non-linear, kita nak convert tu persamaan linear. Dan kadang-kadang kita ada juga persamaan linear, so kita daripada macam mana daripada persamaan linear tu kita nak kaitkan dia, kita nak letak dia jadi non-linear supaya kita boleh dapat satu value ataupun kita boleh express y in terms of x. Biasa akan adalah soalan express y in terms of x. Okay, so teacher nak tunjuk yang ni dulu. Untuk number two ni, macam mana kita nak convert daripada non-linear to linear. Okay, contohnya kan kalau lah dia bagi. Okay, untuk linear law, nama pun linear kan, linear. So apa dia general form untuk linear law? Anak-anak dah belajar pun sebelum ni. Apa dia linear form untuk general form untuk linear law? Y equal to mx plus c. Yes, pandai. So semua orang tahu y equal to mx plus c. Okay, ini general form untuk linear equations. So dalam tajuk linear law, dia tak semestinya equation kita cuma ada bentuk y dengan x je. Dia boleh jadi apa-apa je. That's why untuk tajuk linear law, teacher lebih suka kita guna capital Y equals to M capital X plus C. Bukan teacher lebih suka, teacher memang, kita memang kena guna capital Y equals to M capital X plus C. Kita dah tak boleh guna dah yang atas ni. Okay, kita kena guna yang bawah ni sebab dia ada capital Y, dia ada capital X. Okay, so now kita nak tengok
kenapa ada capital Y? Kenapa ada capital X? Apa beza capital Y tu? Apa beza capital X tu? Okay. So, beza capital Y. Okay, sini kita tengok ni kan capital Y. Sini Y biasa je. Ini X besar. Ini X kecil je. Apa beza dia yang besar dengan kecil? Okay, bezanya adalah di dalam capital Y, dia boleh ada, it not necessary, dalam capital Y tu kena ada Y je sebiji macam kat atas ni. Ada Y seketul kat atas tu. Dia tak semestinya. It can be Y darab X squared. It can be Y sub X. It can be Y squared. It can be Y over X. Apa-apa je. Dia boleh jadi macam tu. Maksudnya kat dalam capital Y kita tu, apa-apa je boleh jadi. Apa-apa je boleh ada dalam tu. Okay. Itu yang pertama. Yang kedua, untuk capital X pun samalah. Okay, capital X kita ni kita tengok, okay, kenapa dia ada capital X? Apa beza dia? Okay, sebab capital X pun sama. Dia boleh jadi X squared. Dia boleh jadi X cube. Dia boleh jadi set X. Dia boleh jadi X 3 over 2. Dia boleh jadi 1 over X. Macam-macam boleh ada. Cumanya di dalam capital X dia tak boleh ada Y. Itu je. Benda lain semua dia boleh ada. Kadang-kadang in fact ada je capital X tu dia boleh buat X plus 1 pun boleh. Pun boleh letak sebagai capital X. Okay, maknanya teacher nak bagi tahu di sini yang itulah sebabnya tajuk linear law ni kita letak capital Y, kita letak capital X. Why? Sebab di dalam dia boleh jadi, boleh ada benda lain. Dia bukanlah cuma ada seketul sebiji Y dengan X. Itu benda pertama yang anak-anak kena ingat. Yang kedua, untuk capital Y ni, dia punya koefisien dia hanya boleh positif 1. Ingat eh? Untuk Y ni, koefisien dia hanya boleh positif 1. Maknanya kat depan ni dia boleh ada 1 Y je. Kalau kita dapat ni ha, macam ni ha, Y X squared. So dia punya koefisien dia is 1. Maksudnya dia kena positif 1. Dia tak boleh jadi benda lain. Kalau dia benda lain, dia ada benda lain, kita lah kena modify equation kita supaya dia jadi positif 1 koefisien dia. Okay, sampai situ dulu. Faham tak? Okay, tak faham tanya tau, sebab tak apa teacher dah buka chat box. So macam biasa kalau teacher tak perasan, siapa-siapa ternampak kawan-kawan tanya, boleh je bagi tahu. Okay, alright. So teacher dah bagi tahu tadi, Y ni kita dah ada Y, X tu dah ada apa-apa dalam X. Okay, so now kita nak tengok M. M ni sebenarnya apa? Kecerunan mem. M ni adalah gradient. Ataupun kecerunan. M tu adalah gradient ataupun kecerunan. Okay, C ni apa? Pintasan Y. Okay, pintasan Y. Okay, so itulah yang teacher kata tadi sangat penting untuk kita tahu, untuk kita dapatkan apa tu straight line yang cantik supaya kita akan dapat pintasan Y yang cantik. Maknanya kalau kita tengok kat graf tadi, kita tahu okay, Y intercept kita di sini. So kalau kita punya y-intercept kita ke atas tak sama dengan orang lain, nanti dia akan memberi efek kepada pengiraan kita yang seterusnya. Okay, sebab nanti dalam pengiraan kita, kita akan guna C tu, y-intercept tu kita akan guna. Okay, and then gradient. Nak cari gradient. Teacher rasa macam tak perlu tunjuk. Apa dia formula for gradient? Gradient ni sama dengan y2 tolak y1 per x2 tolak y2 minus y1 equals to over x2 minus one. Okay, tu gradient. Semua dah tahu. Okay, jadi sepanjang kita nak buat nak solve soalan linear law, anak-anak akan sentiasa berjumpa dengan gradient. Memang sentiasa kena cari gradient. Maknanya lepas tajuk linear law ni sebenarnya gradient tu dah melekat dalam kepala dah. Sebab setiap kali kita nak solve latihan, nak solve soalan dia bagi, memang kena cari gradient. Unless kalau soalan tu bagi the gradient. Okay? Alright. So setakat tu dulu. Ada soalan? Ada mem. Mem, so y equal to mx plus c untuk yang linear, y kecil. Ya. Yeah. Y besar, yang besar untuk non-linear. This one pun, this one pun linear. Oh, beza dia yang besar tu boleh macam-macam lah. Yang bezanya cuma yang dalam y besar tu, kat dalam y besar boleh jadi apa-apa je. Tak dalam X besar boleh jadi apa-apa je. Tu je beza dia. But both adalah linear. Oh, okay. Okay. So, bila kata linear, okay. Bila kata linear, dia kena ada bentuk ni. Y equals to mx plus c. Okay.
So tak ada soalan, mari teacher sambung. Okay, bila kata linear, kita kena ada y equals to mx plus c. So bila linear, dia mesti wujud c ni. C mesti wujud. Kadang-kadang ada je yang tak perasan pun c. C mesti wujud. Kadang-kadang C it can be zero. So maksudnya tak adalah C kita zero lah. Why? Sebab apa? Sebab dia pass through dekat origin, dekat Y dia zero. Okay. So kalau yang lain, maksudnya bila ada, bila kita kata Y equals MX plus C, T ni adalah Y intercept. So kalau C tu Y intercept, maksudnya C ni apa? C ni mesti constant. Constant tu apa? Pemalar. Ha, maksudnya C tu mesti pemalar. C tu mesti ada satu, bila kita nak dapatkan equation, kita kena make sure that pastikan yang kita ada satu nilai yang mesti pemalar. Okay? So, bila kita nak tukar non-linear ke linear, ingat eh, dia kena dapat bentuk ni. Itu yang pertama. Yang kedua, bila dapat bentuk ni, ingat kena kena faham yang tu juga. Mesti kena wujud C tu. Kadang-kadang ada je yang dia bagi, dia kata, teacher, dia bagikan Y, M, X squared plus X. So dia bercakap, teacher, saya dah dapat dah Y kos M, X plus C, dia kata. Teacher tanya dia, okay, apa gradient? Dia pun bagilah gradient dia. Apa dia C? Dia tanya sama je, apa dia C? X, dia jawab. So tak faham lain tu. Kita tahu C tu adalah constant. So constant tu mesti pemalar. Okay? Okay, lagi ada soalan? Tak ada, man. Alright. So kalau y equals to mx square plus c, y equals to mx square plus c. Delete. Apa? Oh, patut tak dengar. Tak apa, kan kalau okey tanya balik apa nak tanya tu. So ada lagi soalan? Okay, kalau tak ada, mari kita nak pergi kepada macam mana yang teacher kata tadi. Kita nak tengok macam mana caranya untuk kita nak convert daripada non-linear ke linear. Okay, so contohnya kalau kita ada, okay, y equals to ax plus x squared over b. Okay, katakanlah kita ada yang ni. Okay, lepas tu kita, this is non-linear. Kalau anak-anak tengok ni, dia tak ada satu pun constant. So bila dia tak ada constant, maksudnya dia memang non-linear. Okay, so this equation adalah non-linear. So macam mana daripada non-linear, kita nak convert ke linear ni, nak tukar kepada linear. Okay, so kita nak convert ke linear. Alright, dia ada dua cara. Kalau soalan tu, okay, this sebenarnya biasanya, sebenarnya dalam soalan dia akan beritahu. Apa dia tak bagi tahu pun, dia memang daripada graf ke, daripada apa-apa ke, kita boleh dapat dia punya y, capital Y ataupun capital X dia. Ya, Haris tanya, kalau dia punya equation Y kos MX plus MX squared plus C, dia punya lakaran graf still linear ke, ma'am? Yes, still linear. As long as dia duduk dalam bentuk linear equation Y kos MX plus C, Y besar tu, X besar tu, dia still linear. Dia akan dapat straight line. Okay? Alright, so, okay, ini kan, katakanlah sekarang teacher nak jadikan A ni yang constant. Dia nak bagi A jadi constant. Okay, so kita tahu kan kita nak dapat Y equals to MX plus C. Kena ada constant. So, now apa yang teacher buat? Teacher nak constantkan A. So, bila teacher nak constantkan A, apa bagi yang kita dapat? Bagi X. Bagi X. Yes, maksudnya, sini bagi X, sini pun bagi X, sini pun bagi X. So apa yang kita akan dapat? Kita akan dapat y over x equals to a plus x over b. X over b lah. So tukarlah, susunlah balik nak dapat bentuk yang atas kan. So kita susunlah balik. Kita akan dapat y over x equals to 1 over b x plus a. So now kita dah dapat dah. This is capital Y. This is capital X. This is M, this is C. Dapatlah bentuk dia. Faham tak? Faham? Tak faham tanya. Faham. Okay, ada soalan ke yang lain, okay? Okay, sekarang apa kata anak-anak cuba buat the same questions, okay, teacher salin dia balik.
Y equals to AX plus X squared over B. The same question, but now teacher nak B ni yang kita constantkan dia. Macam mana nak buat? Kita nak B yang constant. Macam mana buat? Macam mana? Ha, convert to linear. Cuba buat. Cuba buat. Maksudnya teacher nak yang dekat B. Tadi teacher buat dekat A kan? Sekarang kita nak dekat B. Tak kisahlah B tu jadi apa? Darab B. Okay, tadi. Tak boleh. Maknanya kita nak bagi yang di dekat B. Kat sini yang teacher nak constantkan dia. Bahagi X squared. Yes, pandai. Itu dapat apa? Y over X squared. Sama juga. Y over X squared. Kenapa squared dia lari? Okay. Y over X squared equals to? AX negatif satu. A 1 over X. A over X. Okay, buat terus 1 over X. Sebab kita nak dapat capital X kita. And then plus? Plus B. Plus 1 per B. 1 over B. Mana boleh plus B? Plus 1 over B. Betul. Okay, so this is kita punya capital Y, this is capital X, this is M, this is C. Okay, ada soalan tak? Siapa tak faham? Siapa nak tanya apa? Dia tak kisah kita nak pilih A atau B, nak constant kan? Dia bergantung kepada soalan. Okay, Mukris, dia memang bergantung kepada soalan. Dia bukan kita yang suka-suka. That's why tadi teacher yang bagi tahu kita nak constantkan apa. Biasa soalan dia akan, daripada soalan tu, kita kena tengok soalan tu kita nak constantkan apa. Okay, ma'am. Okay. Okay, ada soalan lain? Okay, tak ada. Next, cuba buat kalau kita nak linearkan Y equals to A over cert X plus B cert X. Okay, kita nak jadikan A tu sebagai constant. Apa buat? A je nak jadi constant. Darab square root X. Darab square root X ni. Buat. Tu bagi tahu jawapan apa dapat. Ma'am, saya nak try. Ya, silakan. Y square root X. Y, okay, set X. Equals to A. Plus BX. Susun dia. BX plus A. So susun je balik. BX plus A. Pandai. Betul. Okay, yang lain semua dapat? Dapat. Okay, semua dapat. Tak ada nak tanya. Semua clear? Okay. Sekarang kita constantkan pula B. Cuba buat constantkan pula B. Darab X. Saya try. Okay, silakan. Y. Nak constantkan B. Y. X 3 per 2 kuasa 3 per 2. Y X kuasa 3 per 2 kuasa tekan B. BX kuasa 2. A nak kuasa tekan B. AX A equal to AX plus B. Salah. Try lagi lah. Daripada awal dah salah tu. Y per. Siapa tahu kita tak pasal nama. Y per. Salah, salah. Y per square X. Siapa? Okay, Y apa? Siapa nak try? Y per square X. Y per? Perut X. Okay, Nufail, lagi sekali. Y per square X. Y per square X. Sama dengan? A 1 per X. A? 1 per X. 1 per X. Jauh sangat soalan dia. A apa? 1 per X. 1 over X. A 1 over X. Plus B. Plus B. Betul. Ni yang betul.
Okay, siapa tak dapat tanya. Siapa tak dapat, buat sampai dapat. Okay, semua dapat ke? Dapat, ma'am. Dapat, oh baguslah. Okay, so now cuba kalau kita nak buat. Okay, yang ni. Kita buat cepat-cepatlah kan, dah laju dah semua ni. AY equals to BX plus X squared. So teacher nak constant kan. Okay, dia tak bagi constant, dia bagi tahu gradient. Kita nak gradient jadi 1 over A. Dia nak gradient is 1 over A. Okay, cuba buat. Apa dapat nak cuba boleh bagi tahu. Mem, saya nak cuba. Okey, silakan. Y, Y sama dengan. Ah, baca dulu. Y sama dengan 1 per A BX tambah X square bagi A. No. Macam mana boleh ada dua-dua ada X? Kan teacher kata tadi constant awak apa? Mem, ada tak constant? Dia Corin. Y over X sama dengan 1 over A X plus B over A. Pandai. Y over X equals to 1 over A X plus B over A. Tadi saya tak sempat tengok nama siapa yang jawab. Okay. Yang tadi tu yang jawab tu dia tak ada pun constant. So ingat kan kita kata bila kata namanya linear law, namanya linear equation, kena ada C, kena ada constant. Tapi yang tadi sebut tu tak ada constant. Dia ada dua-dua belah kanan dia, dua-dua ada X. Okay, so ingat dia cepat-cepat, dia kena ada constant. Okay, so this is capital Y, ni M, capital X, C. Okay, ada tak yang tak dapat? Tunjuk je, tunjuk. Tunjuk, okay. Kita sepadam dulu dah nak tunjuk. Dia bahagi AX, Mem. Dia bahagi dengan? AX je. Bahagi dengan X lah dulu sebab, bahagi dengan X dulu sebab, mana dia? Okay. Kita bahagi dengan X dulu supaya kita nak wujudkan satu constant. Sebab kalau tak, kita tak ada constant. So kita bahagikan dulu dengan X. Ataupun kalau anak-anak kata macam tadi, dia dah nampak terus nak bahagikan terus dengan AX pun boleh. Okay, kenapa dia nak bahagikan dengan AX? Sebab dia nak letak A tu di bawah. Jadi sekarang A ada kat atas. Kita kata tadi kita nak 1 over A. So dia nak letak A kat bawah. So dia pun bahagi terus dengan AX pun boleh. Okay, so tapi siapa yang kita tak nak terus tunjuk bagi AX sebab untuk yang baru belajar takut dia tak nampak. So caranya kita bahagi dengan X dulu. Supaya dia boleh wujudkan dulu yang kita kata tadi tu nak C tu, constant tu. Okay, so kita akan dapat kat sini. AY over X equals to, dah ada dah constant B plus X. Okay, sebab dah bagi dengan X. So, plus X. Okay, lepas tu ingat tadi teacher kata apa? Kita kata capital Y tu, dia punya koefisien dia tak boleh jadi selain daripada 1, positive 1. Kat sini dia ada A. Kita tak nak A tu. So, kita buat apa? Divide by A. Divide by A, divide by A. Barulah kita dapat Y over X equals to 1 over A X plus B over A, macam tu. Faham? Dia kita perlu pun nak buat terus bahagi A X. Kadang-kadang kita tak nampak yang tu. Jadi tak perlu buat terus. Kita boleh buat satu-satu. So bila kita buat satu-satu, percentage probability to get wrong tu nak careless pun agak susah. Sebab kita dah buat satu-satu. Kita nampak benda tu. Faham tak? Okay. Ada soalan? Okay, faham, faham, faham. Baru nampak, okay. Alright. Dekat Langkawi, hujan lebat. Kat tempat lain macam mana? Tempat siapa yang panas terik? Di kawasan mana panas terik? Sepang salji.
Koring. Tepang salji kan? Koring kata ke tepang salji. Tak sebab teacher nak tanya sebab dekat saya Langkawi ni banjir, memang. Saya berjaya dah banjir mem. Oh saya berjaya mai banjir. Kat Langkawi hujan lebat mendung. So teacher pun duk fikirlah anak-anak yang lain tu macam mana sebab teacher rasa macam mendung hari ni kat grup hari ni. Biasa grup kan macam macam tak mendung. Ha, tapi hari ni macam mendung je. Ha, tu yang teacher tanya. Tapi sebab ada salji ha, patutlah dia macam dia cerah. Je kan? dia gembira. Gembira nak balik maktab ke? Ha, lebih kurang. Betul, saya rindu Mito, mem. Tak sabar nak jumpa Mito. Okay. So, kita tengok next. Y equals to PQ power of cert X. Jadikan dia linear. Capital X dia adalah cert X. Ha, tu je nak bagi tahu. Capital X adalah cert X. Okay. Buat sekarang. Siapa dapat kan boleh cuba. Mem suruh bentukkan eh, mem? Bentuk? Apa maksud bentuk? Soalan-soalan dulu, mem suruh apa? Nak ni lah, YMX plus C lah convert tu. Okay, ini okay. Kan non-linear. Ni kan non-linear, convert ke linear. Okay, mem. Capital X dia adalah set X. Ha, so buatlah supaya dapat capital X dia set X. Ha, Nabil akhirnya kembali jua. Nabil lambat ya, Nabil? Nabil lambat masuk tadi kan? Oh, ada orang ni wifi. Jadi log Y ya, mem? Okay, siapa nak jawab? Jawapan penuh. Tak nak bagi separuh-separuh. Log Y. Okay. Log Y equals to log Q. Set X tu dia punya ni lah. Dia punya gradient. Log Q set X. Lepas tu plus log P. Pandai mu, Chris. Pandai Mukris. Okay. Log Y equals to log Q. Kena letak bracket ni. Log Q. Third X plus log P. Ha, ni jawapan yang betul. Ada tak yang tak dapat? Ada, ma'am. Kalau boleh Nabil betul set X log Q cumanya tak susun dalam bentuk Y kesemua ekspresi. So seboleh-bolehnya kalau boleh biasakan susun dalam bentuk ni general form dia. Okay Nabil kena susun. Lepas tu tengok ni teacher letak bracket di sini. Log Q dengan set X tu teacher letak bracket. Kenapa kena letak bracket? Supaya kita nak tahu log tu hanya dimiliki oleh Q. Kalau kita just buat log Q set X, nanti dia kata log ni adalah milik dua-dua tu. Salah. So sangat penting untuk kita letak the bracket supaya kita tahu dua benda yang berbeza. Kita tahu log tu milik siapa. Okay, ada soalan tak? Ada tak yang perlukan explanation? Nak teacher, kalau siapa yang nak teacher tunjuk, raise hand. Oh. Dia ramai tak dapat rupanya. Okay. Mukris, terror. Mukris nampak. Ramai tak dapat. Mukris laju. Saya baru ingat kalau nampak power je kena fikir lock. Ya. Yeah. Pandai. Itulah. Itu tips yang Mukris bagi tu tips yang sangat berguna. Okay. Bila ada dia panggil power tu ataupun index tu. Bila ada index je maksudnya kita kena pastikan ada je index terus kepala kita kena fikir lock. Asal ada je index kena fikir lock. Okay. So. Sorry tau teacher duduk minum. So bila minum ada termakan boba tu kan. So pearl tu so tergigit-gigit. So kalau korang rasa macam ya apa teacher ni ngajar kita orang pun tengah makan. Sebab teacher tak sempat lunch pun. Pagi tadi ada kelas. Habis kelas break tak sempat lunch. So terpaksa minum sambil makan. Okay. So ini kalau kita tengok ni. Kita dapat yang ni macam Mukris kata ada je index terus kena fikir log.
So macam mana kita nak log? Okay, kita salin balik. Okay, macam mana kita nak log? Log tu maksudnya kita logkan kiri dan kanan. Kanan, tambah je log, tambah je log. Kiri, kanan. Tu. Itu perkara pertama yang kita kena buat. Tambah je log kiri dan kanan. Okay, lepas tu baru kita tengok balik kepada log of log itu sendiri. Abang, lost connection. Nizal, tak nampak Mama eh? Nizal, Mama kenapa Mama lost connection? Nizal tak nampak Mama eh? Buat apa? Tak dengar kot. Anak-anak dengar suara teacher ke? Dengar mem, dengar. Ada nampak kan? Nampak pun nampak. Pisang. Apa yang jadi ni? Cepatlah Mifzal. Dah nak masuk bagi tahu. Mukris, Mukris. Kenapa buat lock? Kan kalau kau lock belah kanan tu kan PQ tu kan kau boleh asingkan. Jadi lock P plus lock Q, apa Q power of tu, lepas tu power tu bawa pergi depan. Oh. Chris. Aku study malam-malam. Aku nak jawab waktu tadi. Fikir nak buat lock. Afi Aiman macam mana nak buat lock? Afi Aiman macam nak angkat lock? Okay. Dah aku leave luar babi. Pisang. Test. Alah, Zikrul. Hello. Hello. Ni aku pelan-pelan ke lang ni. Ya, assalamualaikum semua kali. Hello. Ni mo hong kang kli. Hello. Sorry, saya lambat lah. Okay, kita balik ke kelas. Eh, fly time. Nak senyap lah. Nyok.
Hello. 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 Assalamualaikum. Where's the class? Kapla, kelas na, kelas na. Balik, balik, esok. Balik, balik. Esok, balik. Hello. Tikus, tikus. Ban. Bye, Mon. Mem, dengar. Okey, dengar suara teacher ke tak? Dengar. Okey, dengar. Dengar, dengar. Dengar. Tak tahu kenapa tiba-tiba dia boleh hilang terus. Okey. Alright, so kita sambung yang tadi. Kita kena lockkan kiri dan kanan. So macam mana cara nak lockkan kiri dan kanan? Yang teacher dah cakap lock kiri kanan, lock kiri kanan tu tu je. Letak je lock belah kiri, tak lock belah kanan. Okay, then baru kita tengok law of lock itu sendiri. Belah kiri kita tak payah buat apa-apa dah, biar je. Sebab takat lock Y. Biar dulu lock Y seketul kat situ. Kanan yang kita nak tengok. Okay. Apa dia hubungan P dengan Q power of cert X tu? Hubungan dia adalah P darab kan? P darab Q. So sebab dia adalah darab, kita boleh pecahkan jadi tambah. Jadi macam tu. Okay. So log P plus log Q cert X. Lepas tu buat je log P plus. Okay, ni kan cert X tu. Cert X tu dia kan index. So boleh bawa ke depan. So jadi cert X darab log Q. Okay, then baru kita susun bagi dapat bentuk Y equals to MX plus C. So log Y equals to M kita adalah log Q. Dan teacher suruh susun tu. Kenapa kena susun? Kenapa teacher nak susun? Make sure kena susun. Kenapa? Sebab nanti dalam pengiraan kita tahu nak ambil gradient yang mana, kita tahu nak ambil y intercept yang mana. Okay, so cert X plus log P. Okay, dapatlah dia. Faham tak? Tak faham tanya. Okay tak? Tak faham tanya tau. Okay, semua okay ke? Okay ma'am. Okay, alright, bagus. Okay, mari kita tengok next questions. Okay, sebab tengok next question kita ada. Okay, kata kalau dia bagi, okay, Y equals to 9 over P squared times X plus Q power of 2. Dia nak apa ni? Okay, capital X kita, okay, mari kita tulis kat sini. Dia nak capital X sama dengan X. Dia juga bagi capital X adalah X. Okay, cuba buat. Ni atas ni 9 tau. 9 ni. 9. 9 over P squared. Kut ada yang tak clear. 9 over P squared. Tak saya betulkan. 9 over P squared. Bukan Q eh. Q ada tapi Q hanya kat dalam tu je. Dalam bracket ni je Q.
Mem. Ya. Yeah. Nak try ke? Why dia P set Y? Apa? P set Y. P set Y. Tak boleh lah ada P. Kan dia kata dia punya coefficient kena ada positive one je. Mukris, apa clue dia? Dia kata dia nak capital X kita adalah X je. So dalam bracket tu ada X kan? So bila kita, kalau kita expand dia, dia akan jadi X squared. Jadi macam mana daripada X squared kita nak bagi jadi X je? Ha, itulah clue dia. Oh, so jadi set Y lah mem. Y besar. Ya, yeah, ya. Yeah, yeah. M dia 3 per P eh? M dia? 3 per P. Betul? Okey, mungkin dapat dah clue teacher bagi. Jap tengah try. Fikir tu macam teacher kata, dia punya dia tu je kita fikir. Bila kita nampak why dia mesti single ni? Why dia mesti single? Why? Mesti dia kena coefficient dia kena positive one. Siapa yang tak ada idea nak start tu, ha, ingat macam tu. Teacher kata bila dia dia punya, siapa yang tak tahu nak start macam mana, tengok bila dia kata kita nak capital X kita tu adalah X kan, X kecil tu. So daripada situ sebenarnya dia dah bagi tahu kita dah. Sebab kalau belah kanan tu kita ada X tu power of 2. Ha, tu je cara dia. Kita tahu okey X power of 2. Tapi soalan ni nak X adalah capital X adalah X je, dia tak ada X power of 2. So macam mana kita nak buat? Ha, itu dia dah bagi clue kat kita, kat situ lah dia. Bracket tu kita kena expand ke je? Kalau kita dah square kan tak payahlah expand. Oh boleh eh kalau square root satu expression dia terus. Ah, memanglah kena, bukan boleh, memang kita nak square root, kita kena square root ke semua. Kita tak boleh nak square root ni sikit, square root sikit, tak boleh, kita kena square root ke semua tu. Oh. Lepas tu bila kita square root kan semua, lepas tu kalau Mukris nak buat separuh-separuh pun boleh je lah. Tapi tak perlu pun, boleh je buat semua sekali. Jadi set Y equals to 3 over P X plus Q. Ya, pandai. Ha, so modify lah daripada situ. Tu tak siap lagi lah kan, sebab dia kena dapat Y equals MX plus C tu. Susun balik dari dalam bentuk tu.
Okey, siapa nak share jawapan dia? Siapa nak share jawapan dia? Iman Hafiz dah dapat awal lagi, dia dah send kat teacher. Betul jawapan dia. Okey, orang lain siapa nak share? Nito, Corin tak dapat lagi. Mukris? Dah dapat dah. Okay, apa Mukris? Set Y. Okay, set Y. Radian dia 3 over P. X besar X. X. Tambah 3 over P cube. 3Q over P. 3Q. Okay, betul. Okay, yang lain semua dapat. Okay, Nabil dapat, bagus. Ada tak yang tak dapat? Tak payah, hilang boleh main terang. Okay, main teacher tunjuk. Ada yang tak dapat, saya main teacher tunjuk. Teacher tak payah buang pi yang teacher. Kenapa nak kena buang pi? Tak tahu, nampak macam boleh simplify ni saya buat. Nak buang pi kat mana, maksud nak buang tu? Okay, main kita tengok dulu kat mana dia nak buang pi tu. Okay, so macam tadi teacher duk bagi tahu, teacher ulang banyak kali. Bila kita tengok kat sini, dia nak X. X kita punya capital X kita. Maknanya, di sini ada square. So, kita tak nak square tu. Maksudnya, kalau kita expand dia, dia akan jadi square. Kita tak nak square tu. So, macam mana cara kita nak hilangkan dia? Kita certkan dia. Ataupun kita apa square rootkan dia. So, tambah je. Cert kiri, cert kanan. Macam kita tadi, macam kita squarekan both side. Ni pun sama. Kita certkan both side. So here akan jadi cert y. Cert y equals to, okay, this one dah tahu dah. 9. Cert 9 dapat apa? Dapat 3. P squared kita certkan ni dapat P. Ni power of 2, bila kita certkan ni hilanglah, tinggal X plus Q. Faham tak yang tu? Faham. Okay, lepas tu baru kita expand. 3 over P times X plus PQ over P. Dapatlah dia. So dekat mana yang kata nak apa? Nak simplify, nak cancel apa tadi? P tak boleh bawa pergi belah kiri ke mana? Tak boleh. Kan teacher kata tadi capital Y kita, coefficient dia kena positive 1. Kalau kita bawa dia pergi belah kiri, dia dah tak jadi positive 1 lah. Faham? Mem, saya nak tanya. Kenapa nak hilangkan square tu kan, X plus Q square kan, kita tak bahagi X plus Q kan? Kenapa tak bahagi X plus Q? Maksudnya awak nak bahagi dia. Awak nak bahagi lagi dengan X plus Q power of 2? Tak, X plus Q je, nak hilangkan kuasa 2 dia. Maksudnya nanti semua akan kena bahagi dengan X plus Q. Nanti belah kiri pun akan ada lagi pula X plus Q. Nampak tak? Nampak. So, tak payah. Kita buat je benda yang senang kan, teacher kata. Kita tengok cara yang paling senang kita buat. Bila kita bahagi dengan X plus Q, bahagi X plus Q, dia tak selesai masalah pun. Dia menambah masalah kita lagi ada nanti. Okay? Okay. Ada soalan lain? Okay. Semua okay ke yang tadi? Yang ramai raise hand tadi. Okay ke? Okay, ma'am. Okay. Okay, ma'am. Okay. Alright, okay, kita boleh pergi ke soalan lain. Okay, next question adalah Y equals to PX over 2 minus QX. Okay, dia nak M dia 2 over P. Senang, dia dah bagi clear dah. M 2 over P. Okay, cuba buat. Mukris boleh buat laju ni. Mukris kan pernah bincang kan soalan ni. Bil.
Siapa nak cuba? Siapa yang dah siap? Salman betul, cuma Salman kalau boleh asingkan, kasingkan capital gradient dengan capital X tu. Tu Salman sekali kan. So seelok-eloknya, seboleh-bolehnya, secantik-cantiknya macam teacher kata asingkan. Salman bagi dah betul tu. Pandai. Track macam tu lah. Asingkan macam tu. Cuma kalau boleh, kalau nak tulis, kita kena bracket kan lah 2 over P dengan 1 over X tu. Okay, so pandai lah tu. Track dah bagi jawapan betul. 1 over Y equals to 2 over P times 1 over X minus Q over P. This is the answer. Okay, ada tak yang tak dapat? Okay, ada yang tak dapat. Okay, so kita tengok macam mana nak buat. Alright. Nabi dapat. Okay, bagus. Mukris dapat, Mukris? Okay. So, soalan ni, dia this y je sebenarnya sama dengan y over 1 kan? So since kita tahu kat bawah dia ada dua expression 2 minus QX, kita tak boleh nak pecahkan dia, nak buat satu-satu tak boleh. So bila dapat macam ni, cara ni kita terbalikkan. Ubah dulu. Ha, terbalikkan. Semua ni over PX. Lepas tu kita pecahkan satu-satu. 2 over PX minus QX over PX. Kita pecahkan macam tu. So kita cancel XX, kita akan dapat 2 over P, 1 over X minus Q over P. Dapatlah dia. Tak faham tanya? Yang Y tu tak payah nak jadikan Y biasa? Biar satu per Y eh? Apa? Yang Y tu. Ha? 1 over Y. 1 over Y. Ha? Tak payah nak tukar jadi Y ke? Tak ada kerjaan. Eh, tak perlu kan, dia capital Y kan teacher kata. Capital Y dia boleh jadi apa-apa je dalam capital Y tu. 1 over y, 1 over y squared, y times x, y over x, semua boleh. Okay, okay ke? Semua okay? Okay ma'am, okay. Okay. Okay ma'am. Tak ada soalan? Tak ada ma'am. Tak ada. Tak ada, ma'am. Ma'am, kalau kita jadikan Y ke atas tak boleh? Kalau nak letak Y ke atas tu nak jadi macam mana? Hak lain-lain tu jadi macam mana? Ubah balik jadi macam tadi. Dia akan jadi balik Y PX over 2 minus QX balik. Nampak? Faham tak? Oh, okay. Dia, dia tak dapat lah yang kita kata nak dapat Y ke MX pasti tu, nak dapat linear law, linear equation tu tak dapat lah nanti. Dia dah bagi gradient kan? Ya. Yeah. Okay, ma'am. Alright. Cuba kita buat soalan. Try soalan ni dululah. Okay. Soalan ni adalah express Y in terms of X. Nampak kan? Nampak kan? Nampak tak soalan dia? Dia rasa macam nampak. Nampak. Alright.
What are you doing? Eating some? Mem, dapat ni eh. Y equal to 1 per 2 x square plus 3 per 2 x. Apa dapat? Dia nak y saja je ke? Boleh jadi y y besar ke y kecil ni mem? Y kecil eh. Y kecil. Sebab dia kata dia nak express y. Nampak dia buat y tu express y. So awak dapat berapa? Saya dapat y equal to 1 per 2 x square plus 3 per 2 x. So check balik. So maksudnya mem nak jadikan X tu perkara rumah sama mem? Ke apa? Maksud dia, dia nak kita jadikan Y tu as a subject. Oh okay. So dapat y equals to 1 over 2x plus 4mm. Tak. Ambil pun salah tu. Saya dapat y equal to 1 per 2x plus 3 per 2. Tak, salah. Kita tak nampak ke jawapan yang betul kat chat. Kalau ada yang betul, saya beritahu. Belum lagi nampak yang betul. Nak teacher tunjuk ke nak cuba dulu? Sekejap, sekejap. Teacher, y equals to x cube over 2 plus 4x. Pandai. Ha, pandai Mukris. That is the answer. Pandai ya Mukris. Mukris tak payah jangkalah teacher ni. Pandai dah ni. Boleh dah ni. Boleh bawa diri dah ni. Boleh ajar kawan-kawan dah. Okay. Y equals to 1 over 2 x cube ataupun x cube over 2 plus 4x. Itu jawapan dia. Hafiz. Hadis betul. Nukman hadis betul. Okay, so ni lah dia jawapan kat depan ni. Okay, ni kalau Nukman yang betul. Okay, dapat. Okay, boleh Nabil. 1 over 2x power of 3 pun boleh. Dia sama je. For 2y intercept. Okay, siapa yang tak dapat yang nak teacher tunjuk? Raise hand. Kalau ada yang angkat tangan yang nak teacher tunjuk, teacher akan tunjuk. Okay. Alright, so teacher tunjuk eh. Okay, this one, since dia nak, kita tahu kan, kita dah tahu capital Y sebab kita tahu kan kita kena dapat Y MX plus C. Capital Y kita dah ada. Y over X ni capital Y. Capital X kita adalah X squared. So sekarang apa yang kita nak kena cari? Kita kena cari gradient M ni yang kita belum ada. Okay, so kita cari gradient. Macam mana nak cari gradient? Buatlah 6 minus 5 dapat berapa? 1 over 2. 1, okay. Over 2. So dapat gradient 1 over 2. Gradient dah ada. Okay, Y dah ada. X ada. Boleh cari C. Okay, so sekarang kita ambil satu point. Katakan kita ambil satu point ni, 2, 5. Okay, gunalah. Masukkan kat dalam equation kita yang ni. So masukkan kat equation, kita akan dapat
Y kita berapa? 5. Masukkan 5. 5 equals to M kita 1 over 2. X kita 2 plus C. So cancel 2 dengan 2 dapatlah C kita 4. Dapat C 4. Lepas tu baru masuk balik dalam ni, dalam equation ni. So masukkan yang yang apa? Capital Y kita tu jangan masukkan capital Y. Masukkan Y over X. So kita akan dapat Y over X equals to M kita 1 over 2. X kita adalah X squared. Kita letak je X squared kat situ. Plus 4. Lepas tu, nampak tak? Kita tak boleh ada X kat bawah ni. Sebab dia nak Y je. Dia nak express Y in terms of X. So tak boleh ada X kat bawah ni. So kita akan bawa X ke sana. That's why jadi X cube over 2. X over 2 plus 4X. Dapatlah dia. Okay. Faham tak? Tak faham tanya. 4 to Y intercept. Okay. Tak faham tanya. Mem, saya tak faham. Kenapa kenapa dia ambil 5? Dia tak ambil 5 per 2? Untuk kenapa Y. Kenapa ambil 5? Ha? Yelah 5 ni. 5 ni adalah Y over X ataupun capital Y. 5 tu kan, kan kalau kita tak ada yang ni kan, kita letak kat sini, dia letak sini M, dia letak sini N. So 5 tu adalah value untuk M. Faham? Oh faham man, faham. Maknanya kalau dalam ni dia punya Y yang sebenar dia sebenarnya 10 lah man. Y sebenar kena kira lah, masukkan lah. Okay, okay, faham. Betul. Sebab kita tak ada, kita tak boleh nak cari Y sebenar sebab kita tak tahu X sebenar pun. Okay. Apa yang apa yang mute tu? Okay. So, ada soalan lagi yang tu? Alright, ada lagi satu soalan. Teacher nak you all try convert. Ni macam menarik. Teacher duk sambil-sambil duk cari soalan tu, teacher jumpa satu soalan ni. Okay, dia ada, ini nak convert non-linear ke linear eh. P over Q power of X plus 1. So dia kata capital Y kita adalah log Y. Ha, cuba buat. Cuba convert yang tu. Ataupun cuci bagi clue lagi satu. Dia nak C dia adalah log P. Itu lagi senang. Y cuci bagi, C pun cuci bagi. Cuba buat. Susunlah Y sama X plus C. Yang dapat ni log Y equal to negatif X plus 1. Negatif log Q dalam kurungan X plus 1. Tambah log P. Pandai. Okay. So betul, dah bagi jawapan betul tu. The answer is log Y equals to negative log Q darab X plus 1 plus log P. Okay, ada soalan tak? Ada tak yang tak dapat? Ada tak yang tak dapat? Yang raise hand tu teacher nampak daripada tadi duk nampak raise hand. So teacher pun tak sure. Ni raise hand yang soalan tadi ke yang sekarang? Sebab dia tak turun ke tangan pun. Haris Rushaidi dengan Mamat Marwan. Mamat Marwan Najmi. Memang nak tanya untuk soalan ni ke yang tadi? Itu dapat. Haris Rushaidi memang nak tanya soalan ni ke?
Kak Tuti nampak daripada tadi tangan Kak turun. Yang tadi turunlah tangan. Hari tu angkat tangan lagi. Okay, so dah dapat yang ni, okay. Maknanya nanti semua dah tahu yang ni. So kau dapat soalan macam ni lagi, nanti tahulah nak buat apa. Okay, so kalau tak ada soalan, kita sambung yang tadi. Okay, cuba buat soalan ni. Ni pun sama, express y in terms of x. Cuba buat. Cik nak try je. Y equals to 3x over 2 plus 1 over 2. Macam tak je. Kan. Uman Hafiz, tak ke? Fidaus? Tak juga. Salman, Salman lagi lah, mana boleh buat 1 over y. Rasa soalan tu minta y, Salman. Nabil betul. Yes, Nabil yang betul. Y equals 3x over 2 plus 6x. Nabil yang betul. Jen dapat betul. Okay, cuba buat. That is the answer. So kiranya kena kembangkan dulu lah mem. Apa Arif? Maksudnya kan macam tadi kan ramai yang dapat base dia 1 over y equals to 2 over 3 1 over x plus 2. So maksudnya dia kat situ tak habis lagi lah. Ya. Yeah. Tak masalah sebab dia main tukar je. Atas bawah tu dia main tukar je. Tak boleh macam tu. Okey, dapat ke? Ke tak siap lagi ke apa? Awal Bukhari yang kat tangan. Mem, saya tak faham kenapa bentuk dia jadi macam tu. Okay. Okay, alright. Siapa yang nak teacher tunjuk? Raise your hand. Macam mana aku balik? You get in 3 times. For 6, pukul 5.30 dengan pukul 8.30. Pukul 9. 5.30 dengan pukul 9. Anak dia duduk kacau. Kena jawab dulu kat dia. Aku tak kacau. Okay. So, express y in terms of x.
T dah ada, tak payah cari dah. C yang kita nak cari sekarang apa? Gradient. So gradient kita dapat berapa? 2 over 3. Semua dapat kan gradient 2 over 3 kan? Ya, yeah, dapat ni. Okay, so masukkan je 1 over y equals to 2 over 3 times 1 over x plus C kita 2. Lepas tu teacher tengok ramai je, dia tukar je 3x over 2 plus 1 over 2. Mana boleh macam tu? Tak boleh. Okay, kalau you buat macam tu, cuba fikir logiknya. Kalau ada 1 over x equals to 3 plus 1 over 2. So kita nak tukar macam mana? Awak boleh tukar je ke 1 over 3 plus 2? Macam tu je ke? Cuba cuba kira ni, cuba tambah ni. 3 plus 1 over 2 sama tak dengan 1 over 3 plus 2? Cuba kira. Ini kan this one akan dapat 1 over x equals to 3.5. Yang bawah 1 over x equals to 2.3. Sama ke 2.3 dengan 3.5? Sama tak? Tak sama kan? Tapi ramai yang buat macam tu tadi. That's why siapa-siapa yang dapat, y equals to 3x over 2 plus 1 over 2. Itulah yang you all buat. Teacher tahu. So bila teacher tengok jawapan tu, okay teacher tahu. Itu yang dia buat. Salah. Tak boleh. Okay? Kenapa tak boleh? Teacher dah tunjuklah tadi. Right. So macam mana cara kita nak buat? Okay. Yang ni kita susun balik. 2 over 3x plus 2. Kira dulu yang belah kanan ni. So kita akan dapat 2 plus 6x over 3x. 1 over y. Dah ada dah. Sekeping-sekeping, seketul-seketul macam tu baru boleh tukar. Baru boleh kita terbalikkan. So it will be y equals to 3x over 2 plus 6x. Baru boleh tukar terbalikkan macam tu. Faham? Okay, ada soalan tak? Faham tak? Bukhari, sekarang faham? Ya, yeah, faham, ma'am. Faham, ma'am. Okay, tu sebab yang tak boleh suka-suka hati kita nak tukar atas bawah tu tak boleh suka-suka hati. Kita kena ikut undang-undang dia, ikut hukum dia. Okay, alright, so teacher plan nak break pukul 4. So sekarang dah 4 minit. So, kita take 5, pukul 4 suku macam tu kita sambung balik. So sambil-sambil kita break tu, kod-kod anak-anak tak tahu nak buat apa, bosan kan? Okay, cuba buat soalan ni. Sambil-sambil break lah. Tapi okay, tak apa. Nak pergi toilet ke, nak gimana ke, tak apa. Kita akan sambung balik pukul 4 suku. Boleh? Boleh. Okay.
Okey, ada yang dapat tu? Dapat. Ramai dapat P13Q negative 3 over 2. Pandai, ramai dapat. Betul lah tu. Okey. So, kita boleh tengok soalan lain. Okey, cuba buat soalan ni. Okey, cuba buat soalan ni. Dia nak kita tulis X kita berapa, capital X kita apa, capital Y kita apa. So dia dah bagi dah. Okay, cuba buat ni. Yang tadi tu semua dapat kan? Saya tengok ramai dapat tu. Tak ada masalah kot yang tadi. Kita cuba buat yang ni pula. Capital X dia berapa? Capital Y dia apa? Finish. Okay, soalan dia suruh kita state capital I, capital Y apa, capital X apa. So, anak-anak boleh tulis KY. Okay, dia tulis Y sama dengan apa? X sama dengan apa? Cik nak try cik? Capital Y dia Y over X squared. Betul. Lepas tu capital X dia 1 over X squared. Pandai. Jawapan Mukris betul. Sama dengan Haris, cuba check balik. Okay, so kita ada capital Y. Capital Y is Y over X squared. Capital X is 1 over X squared. Okay, ada tak yang tak dapat? Ke tak dapat lagi? Tak dapat ke tak dapat lagi? Okay. So ramai angkat tangan tak dapat. Alright. So since tak dapat, kita tunjuk eh. This is our equation. We have y equals to negative 4 x squared plus 6. Okay. This is non-linear equation. Okay, negative 4x squared. So kalau kita tengok pun 4x squared ni, that's why dia kata dapat ni. Ni dia punya graph dia. Dia non-linear. Okay, so now from non-linear kita nak convert to linear. Macam mana non-linear nak convert to linear? Okay, kita kena tengok apa dia kita punya constant. Dia punya clue dekat situ adalah kita kena tengok apa dia dia punya constant dia. So anak-anak boleh nampak kat sini constant dia adalah 4. Kan kita dah 4 pula, negative 4. So kita nampak kan dia dah, dia, kita punya straight line tu pass through dekat negative 4. That means kita punya C adalah negative 4. Jadi kita nak constantkan negative 4. Bila nak constantkan negative 4, kita buat apa? Kita divide by X squared.
ini divide x squared, ini divide x squared, ini divide by x squared. So kita akan dapatlah y over x squared equals to negative 4 plus 6 over x squared. Susunlah bentuk yang cantik. So y over x squared equals to 6 times 1 over x squared minus 4. Dapatlah dia. So this is our capital Y and this is our capital X. Tu je. Faham tak? Faham ke? Faham. Alright. Okay. So dah okay yang tu? Tak ada soalan? Okay, so kita tengok semua tak ada soalan tu, okay. So kita tengok next question. Okay, number 4. Cuba buat number 4. Question A nak suruh cari log P. Question B nak suruh cari K. Okay, cuba buat. Macam tu y equals to px power of 3 ke power of 5? Yang mana Kat atas power tu. Power of 5. Power of 5. px power of 5. Okay, px power of Cik nak try je. Berapa? A tu jawapan dia 2. B tu 17. Pandai. Huh? Pandai Mukris. 2 dengan 17. Okay. Zahir memang teacher mute tadi. Teacher cakap dengan anak, teacher mute lah. Nanti kan you all semua dengar teacher cakap dengan anak teacher. Dia kalau teacher mute bukan nampak ke kat atas tu tanda mute kan? Nampak kan? Nampak kan? Okay. So, tuan tak mute lah. Okay. Siapa nak tanya?
A2K17. Siapa yang tak dapat? Siapa yang tak dapat? Siapa yang nak teacher tunjuk? Oh, okay. Alright. Okay, mari teacher tunjuk. Okay, so equation kita ada y equals to px power of 5. So perkara pertama yang kita kena buat adalah kita linearkan dia dulu. Macam kita buat tadi. Macam mana nak linearkan dia? Logkan kiri dan kanan. So ni. Ini dah tahu dah. Dah tahu dah dia log y. So log y equals to px power of 5. So just buat log p plus 5 log x. Ha, nampak? Capital X kita log X. Dah sama dah dengan soalan log X. Okay, so now kita tahu 5 ni apa? 5 ni adalah gradient. Log P apa? Log P ni adalah Y-intercept. So soalan tanya log P. Ha, terus je lah boleh jawab. Log P equals to 2. Sebab ni Y-intercept kita adalah 2. Yang tu faham? Faham. Okay. So now kita tahu gradient adalah 5. Daripada sini kita tahu M equals to 5. Guna point ni, guna point ni cari gradient. So kita akan dapat K minus 2 over 3 minus 0 equals to 5. K minus 2 equals to 15. K equals to 17. Dapat. Faham tak? Ada soalan? Faham ke? Ada soalan ke? Faham, faham. Faham, faham. Okay. Okay. Okay, semua okay? Tak ada soalan dah yang lain? Okay, kita tengok next. Okay, linear law ni penting tau. Sebab dia akan come out dan dua-dua paper. Paper 1 pun ada, paper 2 pun ada. Ma'am, tengok ada soalan tadi, ma'am. Ini. Kenapa? Ada nak tanya apa? Okay. Jangan risau kalau tak sempat salin ke, terlepas ke, sebab nanti tengoklah recorded. Kita dah record kan, so nanti tengok recorded video dia. Okay, cumanya bagusnya waktu dengan kelas sekali ni, kita join the class, tak faham dia terus tanya tu je. Okay, cuba buat number 5 pula. Cik, jawapan dia anti-lock ke? Apa maksud anti-lock tu? Dia y equals to anti-lock. So tak ada anti-lock, anti-lock lah, tak ada patah lock dah pun. M, saya dapat y equal to 10. Kuasa negatif 3x plus 18. Kuasa apa? Negatif 3x plus 18. Betul?
Betul ni tu. Macam tu lah Mukris, dia tak ada anti-lock. Dia anti-lock je. Aduh. Mana dia kita sebut anti-lock? Tak. Dia kan kalau anti-lock kan dia close dulu. Itu kau tekan calculator. Kalau tulis baca tak boleh lah sebut anti-lock. Tak, saya tanya tadi. Oh, okey. Ingatkan nak jawab. Tu cik cakap mana ada anti-lock dah. Dia macam dia convert to index form. Tu je jawapan dia sebenarnya. Jadi daripada log form convert to index form. So mungkin dapat dah lah tadi sebenarnya. Ya, yeah, dapat. Okay, y 10 power of negative 3x plus 18. Tu jawapan dia. Okay, sambil-sambil nak tunggu kawan-kawan siapkan number 5. Siapa yang dah siap boleh buat number 6. Okay, hilangkan dulu. Okay, sambil-sambil nak tunggu kawan-kawan buat number 5, boleh buat number 6. Ma'am? Ya. Yeah. Jawapan nombor 6 y equals to square root x over 2 eh? Betul. Andai. Okay, kita tengok number 5. Kalau dah ada yang siap number 6, maksudnya number 5 tu patut nak okay. Okay, number 5. Ada tak yang tak faham, tak dapat number 5? Raise your hand. Untuk number 5. Ada yang tak dapat number 5? Okay, alright. Ada tak dapat number 5? Okay, my teacher tunjuk. Macam mana kita nak buat number 5? Okay, so macam biasa, bila kita nak dapat, nak solve y linear law ni, kita kena cari gradient dia dulu. So gradient dia kita dapat negative 3. Kita dapat gradient dia negative 3. Lepas tu by using gradient negative 3 tu, kita masukkan dalam okay, masukkan dalam boleh je. Okay. So masukkan dalam y equals to mx plus c. Dapatlah dia punya c dia. Okay. Sebab okay, kita dah tahu kan, kalau teacher-teacher tak suka sangat nak terus ambil y equals mx plus c. Sebab apa? Sebab kita dah tahu yang ni, so nak cepat kan, ha, nak kira nak cepat je. So nak cepat kita buat apa, kita letak je. Sebab dekat y intercept ni, nilai dia adalah 0y. Ataupun teacher buat 0c lah.
Okay, nak cepat sikit ni kan. Okay, 0C. Kita, so kita tahulah gradient dia adalah negative 3. So kita ambil lah sini. C kita buat kan. Kita ambil lah C dengan 4, 6 ni. So kita buat C minus 6 over negative 4 equals to negative 3. Okay, ambil point ni, ambil point ni. Cari gradient. Gradient negative 3. So kita pun dapat T equals to 18. Daripada situ dapat C equals to 18. Okay, so now C dah ada. Gradient dah ada. Lepas tu kita masukkan je. So kita akan dapat log Y equals to M kita is negative 3. Negative 3 X plus 18. Okay, so ini log Y ni maksudnya log base 10. Ini yang teacher kata tu yang betul lah mungkin kata masuk mungkin anti-log. Okay, sebenarnya bahasa kita belajar tak katalah anti-log. Kita convert log form to index form. So nak convert log form to index form. Kita nak convert log form to index form. Base kita is always sama. Maksudnya daripada log base dia 10, bila kita nak convert to index form pun dia tetap base dia 10. So 10 power of yang ni lah. Negative 3x plus 18 equals to y. Dapatlah dia. Faham tak? Faham, ma'am. Okay. Ada soalan yang tu? Tak. Okay. Alright. Okay, boleh. So, kita tengok yang ni. Number 6. Number 6. Belum cuba ke? Tengah cuba ke apa? Adam Nufail, this is the answer for number 6. Okay, siapa yang belum sempat buat tu, cuba buat sekarang. Number 6. Okey, semua dapat? Dapat, dapat. Dapat. Okey, ada soalan tak untuk number 6? Tunjuk je. Okay, mari kita tengok. Number 6, dia kata dia dah bagi pun Y kita, dia dah bagi pun capital X kita. So macam biasa cari M dulu. So M kita 2 minus 0, 6 minus 2. So kita akan dapat M kita adalah 1 over 2. Okay, lepas tu kalau kita nak buat macam tadi yang teacher kata macam tu pun tak apa. Kita buat, nak cari C kita guna. Dah ada gradient, kita boleh cari C.
by using gradient punya formula. So 2 minus C over 6 minus 0 equals to 1 over 2. So C equals to negative 1. Dapat negative 1 dengan M. Okay. Lepas tu baru kita masukkan. It will be log 2y equals to 1 over 2 log 2x minus 1. Okay, so kita akan dapat sini is log 2 third x minus 1. Sebab x power of 1 over 2, 1 over 2 ni kita boleh bawa ke atas. So dia akan jadi power of 1 over 2. So it will be third x. Okay, lepas tu kita combine log 2 y minus log 2 third x equals to negative 1. So sini akan jadi log 2 y over third x equals to negative 1. So jadilah 2 power of negative 1 equals to y over third x. Okay, lepas tu y over sambung y over third x ni sebenarnya sama dengan 1 over 2. So y equals to third x over 2. Dapatlah dia. Faham tak? Okay, faham, faham. Tak faham tanya. Kat mana yang tak faham? Okay ke? Y over third x, ma'am. Y over third x, ha? Kenapa? Part 2 tak faham. Yang di sini ke? Yang kat sini eh? Ha. Ke yang belah kanan ni? Yang mana? Okay, teacher tulis step 1, step 2, step 3, step 4. Yang mana? 2, 3. 2 dengan 3. Macam mana dapat 2 tu? Macam mana dapat step 2? Okay, macam mana datang step 2? Di sini kan dia minus. So kalau log, tolak, kalau dia minus, bahagi. Ah tolak, dia akan jadi bahagi. Kita combine jadi bahagi. Okay, faham yang tu? Faham, ma'am. Okay, lepas tu ini kan bentuk log. Bentuk log, kita buat macam tadi lah, kita tukar kepada bentuk index. Okay, tukar kepada bentuk index, base tetap base. 2 ni dia punya base dia. So jadi 2 lah base dia. 2 power of negative 1 equals to ambil salinnya ni balik. Faham? Oh, okay, faham, ma'am. Okay. Teacher nak tanya, soalan express ni selalunya berapa markah? Ya, ikut. Dia kita tak bolehlah kata, nak kata selalunya. Dia ikut. Kadang-kadang dia bagi 3, kadang-kadang 2. So dia bergantung lah, dia tengok soalan, atas soalan tu sendiri, apa yang perlu kita cari. Kadang-kadang ada je 4. So dia bergantung, dia ikut. Okay. Okay. Next soalan apa nak? Tak nak lah ni, tak best. Kita tengok soalan ni. Okay, cuba buat soalan ni. Okay, number one. Cuba besarkan supaya okay. Okay, nampak? Kalau tak nampak mana-mana boleh tahu. Siapa dapat boleh je jawab ataupun nak letak kat chat box pun boleh. Saya nak jawab kan? Ya. Yeah. Saya dapat nilai H sama dengan 4. Betul. Nilai K sama dengan 2. Pandai. H equals to 4. K equals to 2. Pandai.
Okey, ada soalan tak yang lain? Okey, semua okey ke? H4K2 tak ada soalan ke? Tengah buat kan, tengah buat. Tak dapat nilai K, ma'am. Tak dapat nilai K. Tengah buat lagi, okey tak apa. Teruskan usaha. Mito dia memang pandai, dia laju sikit. So yang lain tak apa, silakan, silakan. Mana ada, ma'am, Al-Bukhari lagi, ma'am. Ada dua titik, substitute je. Okey, dapat. Semua dapat. Dapat ke? Dapat ke? Okey, ada tak yang tak dapat? Dapat, dapat. Dapat dah. Okey. Siapa tak dapat, raise hand. Arif Hakimi, Tiji tengok lebih tadi, dia raise hand tak turun-turun. So, Tiji pun tak sure dia tanya yang mana. Arif Hakimi? Nak turun, ha, turunkan balik, just click je kat situ. Okay. Alright, semua-semua dapat ni, number one. Tak ada yang raise hand, okay. Ada tak yang tak dapat? Dapat K, ma'am. Nak dapat K. Okay. K, K tak dapat ke? Haa. Okay, so macam mana dapat H tadi? Gradient. Okay, pandai. Macam mana tahu H tu gradient? H tu dekat X cube. Oh, patutlah tak dapat sebab kenapa awak kata kalau H tu dekat X cube awak dapat H tu gradient? Tak pasti. Dia sebab kita tahu kan capital Y kita adalah Y over X. So yang kita ada ni kita kena convert dulu kepada Y over X. Linear. Yes. Kena convert kepada linear dulu. So linear dia akan jadi Y over X equals to H, okay, X. H X squared plus K. Nampak? So sekarang kita dah tahu dah lah. Dari situ baru kita tahu yang gradient kita ni adalah M. K kita ni adalah C. Okay, okay, faham. So boleh buat je lah macam biasa. Okay. Alright, next. Number two. Okay, cuba buat number two. Buat number two.
Mem, saya nak try jawab, mem. Okay, silakan. N equal to negative 1 per 2. Hmm? M, saya dapat 4. M salah. M salah. Ha, N, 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 Nona betul. M, M. M, saya dapat 2, mem. Salah. M, M. 2. Untuk mentuh ke? Ah, ya, mem. Ha, salah. Oh, salah, mem. Mem nak cuba, mem? Mem nak cuba, mem? Ya, yeah, Haris, silakan. Tak apa. apa ni? N equals to negative 1 over 2. Betul. M equals to 2. No. Mem, saya nak try, mem? Okay. Saya cakap M je lah. M saya dapat 16. Ah, betul. Wah. Mem, saya dapat M16. Hmm. And dia dapat 1 per 2. Negatif. So dia ke kiri. Negatif 1 per 2 N. Okey, dapat, mem. M dia 16. Tu check kat mana yang tak dapat tu. Okay, yang belum tu cuba, nanti kan kalau tak dapat kan kita tunjuk. Okay, so dah lama ni, je harap patutnya dah siap. Okay, so now nak tanya, siapa yang tak dapat? Siapa yang tak dapat? Okay, siapa? Dua orang je tak dapat. Alright. Okay, so mari kita tengok kenapa yang tak dapat tu. Okay, nak cari M dan N. So bila nak cari M dan N? Okay, okay, teacher nak tunjuk ni. Okay, kita nak cari M dan N. So, apa yang kita nak kena buat? Teacher padam ni dululah sebab teacher cun tengok sini. Okay, so apa yang kita kena buat? Macam tadi juga. Sama je macam tadi. Okay, daripada yang kita dah ada kan Y tu, cumanya kita kena tukar jadi log 2. Tak boleh pakai log, tak boleh pakai log 10. So, kita tukarlah jadi log base 2. So, kita akan dapat log 2Y equals to log 2m plus n log 2x. Okay, that's why kita dapat sini, nampak? Kita susun, kalau kita susunkan n ni akan jadi gradient kita. Okay, so carilah gradient. Bila cari gradient, kita akan dapat apa gradient? 3 minus 1 kan m kita. 3 minus 1 over 2 minus 6. So negative 2 over negative two over negative 4. So dapat negative 1 over 2. That's why kita dapat N kita adalah negative 1 over 2. Ini M untuk gradient, eh. Terus dapat N dia negative 1 over 2. Okay, lepas tu nak cari M pula. M ni berada di mana? M ni berada di Y intercept. Sebab log 2M tu sebenarnya adalah Y intercept. So buat macam teacher buat tadi, guna formula. Okay, kita buat je.
gradient y negative 1 over 2. Okay, katakanlah y intercept kita ni adalah 0c. Kita nak cari c dulu. So it will be 3 minus 3 over 0 minus 2. So kita akan dapat c minus 3. Sini kita akan dapat apa? 0 minus 2, negative 2 lah. Negative 2 darab dengan negative 1 over 2 dapat apa? Dapat 1. So C kita dapat 4. Yang tu faham tak? Dapat kan? Dapat. Okay. So kita dapat dah C 4. Kan teacher kata C ni sama dengan log 2M. So kita tulislah balik. Log 2M equals to 4. So tukarlah. Ini kan log form. Tukar kepada index form. 2 power of 4 equals to M. Barulah dapat M dia 16. Faham tak? Faham tak? Okay, ada tak faham? Faham? Tak faham tanya? Faham ya, faham. Okay. Alright. Lepas tu persamaan dia tak payah tulis persamaan dia pun tak apa. Sebab soalan nak suruh cari M dengan N je. So biar je lah macam tu. Okay. Fatih pakai cara lain, tak apa, boleh je. Ada setengah yang dia guna simultaneous, dia ganti satu-satu, boleh. Dia ada banyak cara. Okay. Asalkan dia tak melanggar peraturan, dia ikut hukum, diterima. Okay Fatih? Fatih buat apa? Pakai simultaneous ke Fatih? Fatih, gantikan setiap satu point ni. Pun boleh juga macam tu. Okay. Okay, sekarang cuba kita buat number. Three dulu eh. Sebab four dia sambung kat atas. Buat number three. Number four jangan. Buat number three je dulu. Okay, number four nanti teacher kena kecilkan. Okay, cuba buat number three. Dia tak ada diagram. Macam ni nak buat, dia tak ada diagram. Mem, dalam ni dia ada kata tak dia lalu titik asalan? Apa? Dia ada beritahu tak dia lalu titik asalan tadi kan? Nilai apa? Dia ada lalu titik titik asalan tak? Dia punya line. Tak ada kan? Oh, origin. Kosong-kosong ke? Tak ada kan? Tak ada. Dia tak ada cakap. So, dia tak ada cakap jadi... tak tahu dia lalu mana. Ha. Dia tak cakap dan dia tak, kita tak tahu lalu mana, kita kena cari. Mungkin semacam nak jawab nampaknya. Silakan Chris. Negative 1. No. Careless ke apa? One, satu. Muklis, dia nak suruh cari K kan? Oh, anti-log. Okay. Yep. Anti pun anti lah Muklis. Yang penting dapat. 10. Pandai. Okay, so kita dapat K equals to 10. Tak apa, kita tunggu yang lain. Cuba buat.
faham kan? Kejap lagi kita tunjuk, buat dulu. Okey. Ada tak yang tak dapat? Okey, adalah juga 2-3 orang tak dapat kan? Yang lain semua okey ke? 2-3 orang je tak dapat ni? Okey, ha ramai. Saya ingat 2-3 orang tu je. Okay, so mari kita tengok macam mana kita nak buat. Kita boleh terus ambil je value. Okay, kita dah tahu kan dia bagi this is equation kita. So kita boleh start daripada situ. Since dah clear-clear dia beritahu log y is plotted against log 10x. Maknanya kita dah tahu dah, memang kita ketukar kepada log je. So kita akan dapat log y equals to log. Okay, sini kan kita log kan, so dia akan jadi log cert x minus log k. Kita buat yang tu dulu. Okay, log cert x minus log k. So cert ni sebenarnya adalah log x power of 1 over 2 minus log k. So 1 over 2 bawa ke depan, dia akan jadi 1 over 2 log x minus log k. Okay, so sekarang kita dapat. Maknanya log k kita, k ni dia berada di, sebab dia nak ni kan, k tu, find the value of k. So k tu berada di mana? Ah, di pintasan y. So kita kena carilah y intercept tu. Kita masukkan equation ni. Okay, so kita akan dapat kalau kita buat macam tadi pun tak apalah. Yang teacher kan suka je guna gradient kan, since kita dah tahu dah gradient dia 1 over 2. Katakanlah kita tak nak substitute pun, kita nak guna gradient. So boleh je kita buat, okay, kita tahu y intercept is 0c. So kita buatlah C minus 1 over 0 minus 4 equals to 1 over 2. So C minus 1 equals to 2. C is equals to 3. Kenapa 3? Macam salah je ni. Oh, negatif. Ha, patutlah nampak. Negatif 2. Sebab ni negatif 4. So negatif 2. So bila negatif 2, kita akan dapat C equals to negatif 2 plus 1, jadi negatif 1. Okay, so now kita dapat y intercept kita is negative 1. Cuba kita compare dengan yang ni. Negative log k sama dengan negative 1. So buatlah negative log k equals to negative 1. So dia akan jadi log 10k equals to 1. So 10 power of 1 equals to k. Dapatlah k 10. Faham tak? Tak faham tanya. Faham, faham. Okey, boleh. Bukhari boleh. Yang lain semua okey ke?
Kenapa 0C? Saya miss tadi. Nabil, 0C tu 0C tu kan Nabil, dia punya y intercept lah. 0 kan x, x kan 0. So kalau x 0 maksudnya dia akan berada di y intercept je lah x tu, 0 tu. Faham tak Nabil? Ataupun, okay. Ataupun katakanlah tak nak buat, tak nak guna 0C tu. Okay, dia dah dapat yang ni daripada sini. Satu kali lain eh. Okay. Daripada sini. Dia tak nak guna yang, dia tak nak guna step ni. Dia buat apa? Okay, katakanlah dia buat, dia dapat tadi log y equals to 1 over 2 log x minus log k. Dia dah ada dah 4, 1. Dia boleh masukkan sini. 1 equals to, okay, 1 over 2 log x kita is 4 minus log k. Pun boleh. Dia boleh dapat terus. Sini akan jadi 2 times 1, 2 times 2. 1 minus 2, negative 1 equals to negative log k. Sama je. 1 equals to log 10k. K equals to 10. Dapat juga. Sama je. Nak buat mana-mana pun tak apa. Ikut suka kita. Faham? Okay? Boleh ke? Boleh, ma'am. Boleh. Okay. Boleh. Kenapa? Dah petang-petang dah kat larat ni. Kang cakap... kan ada yang cakap, bija saya dah tepu ni, saya dah tak boleh belajar macam tu. Okay, takpe, saya faham. Siapa yang rasa macam, penuh sangat, banyak sangat dia dapat hari ni. Jalan kejap, bangun kejap, sedut udara segar sekejap, okay. So, dah okay, duduk balik. Nanti kalau tengok yang mana yang miss tu, buka balik. Recorded video dia, tengok balik yang miss. Record kan? Record. Okay. Alright, so teacher nak padam semua yang kita dah buat ni supaya kita nak buat soalan lain. Okay, dah tak ada soalan kan? Cik padam je. Okay. Kita nak buat number four. Tapi kan, macam mana nak tengok number four? Sambungan dia kat atas. Oh, okay. Mari teacher tolong tulis. Okay, number four ni, sambungan dia adalah is obtain find the value of KNN. Okay, nak cari KN negative 1, 2, 2, negative 1. Okay. Negative 1, 2 and 2, negative 1. Soalan nak suruh cari K and N. Find K and N. Okay, ni soalan dia. Okay, 2. Okay, ni soalan number 4. Nampak kan? Boleh faham kan? Pass through dua-dua point tu. Dia suruh pergi ambil fresh air je, bukannya suruh leave the meeting. Ni ada ramai pula duk ting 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 leave the meeting ni. Fatih tanya soalan 4 tu last question ke? Kenapa dah tak nak buat ke? Okay, kalau nak last kita lastkan je. Tapi hak lain-lain nanti boleh je lah buat sendiri. Ya. Ya. Saya tak faham. Apa maksud blok 2 lagi? Blok 2 lagi. Blok 2 lagi. Minus 2. Tak faham pun eh? Type. Saya tak faham juga. Putus-putus. Awak tanya tadi. Itulah Fatih tanya tak ni, tak clear langsung, putus-putus, tak dengar pun. Apa maksud yang Fatih tanya tu? Okay, kita ada ni kan, teacher cuba je lah explain sebab teacher pun tak faham Fatih tanya apa. Okay. Dia kata when the graph log y plotted against log ni, maksudnya log y ni adalah capital Y kita, log 2x minus 2 ni adalah capital X kita. Okay. Tu maksud dia. To represent the equation. Okay, ini equation yang non-linear tadi. This is non-linear equation. So daripada non-linear ni lah dia convert ke linear, dia dapat capital Y yang tu, capital X yang tu. Tu maksud dia.
ada sini kat tangan papa. Dek, papa tengah duduk. Mem nak cuba mem. Okey, silakan. K dia saya dapat 2. Pandai. N dia negatif 1. Pandai. Macam mem. K equals to 2, N equals to negative 1. Betul ada no file, N equals to negative 1. Okay, so ada nak tanya ke? Ada yang tak dapat ke number 4 ni? Ada tak tak dapat number 4? Raise hand. Teacher explain kalau ada yang tak dapat. Okay. Alright, so teacher tunjuk. Guna yang ni sebab tu dah sempit sangat. Teacher tak boleh nak tulis dah. Teacher, jawapan dia apa tadi teacher? K2 and negative 1. Okay, so kita ada y, y equals to k x minus 2 power of n. Okay, ini equation yang non-linear kita. So kita linearkan dia, it will be log 2. Sebab kita kena guna base 2, sebab dia dah bagi base 2 log 2 y. So log 2 y equals to log 2 k plus n log 2 x minus 2. Yang tu faham tak? Yang tu faham, yang tu sampai situ? Okay. So, and then kita boleh compare lah. This is capital Y. Ini M. Ini capital X. Ini C. So, dia dah bagi kan capital X kita tu dia kata plotted against log 2X minus 2. So, inilah capital X kita. Yang tu faham? Okay, so kita nak apa? Kita nak cepatkan since kita dah ada dua-dua points kita, kita boleh cari dulu gradient. So gradient kita adalah 2 minus minus 1. So 2 plus 1 over negative 1 minus 2. So 3 over negative 3. So kita dapat gradient kita adalah negative 1. Faham yang tu? Okay, that's why. Ni kan n kita kan sama dengan gradient. That's why kita dapat n equals to negative 1 yang tu. Okay, boleh? Okay, so teacher nak tunjuk C pula. Okay, kita tahu C ni adalah y-intercept. Okay, katakanlah teacher tak nak guna yang kita nak cari C tu. Okay, kita boleh terus je ambil salah satu point. Okay, katakanlah teacher nak ambil negative 1, 2. Okay, so teacher masukkan kat sini. Y kita is 2. Masukkan 2 equals to C tak tahu plus M kita negative 1. X kita pun negative 1. So teacher akan dapat C plus 1, 2. So C kita akan dapat 1. Okay, kita tahu C kita is log 2K. So kita samakan log 2K equals to 1. So K equals to 2 power of 1. So 2 je. Dapatlah dia. Faham tak? Faham tak? Okey. Ada soalan tak? Okey, Adam Nufail dah dapat dua-dua. Okey, Haris Aflah dah faham. Okey. Ada dah tanya. Ada dah tanya tadi. Number 4 soalan last ke? So memang nak last ke? Nak last ke, nak buat satu lagi ke, ke siapa yang rajin je buat. Cik ingat nak sampai. Nak tengok balik je. Saya macam saya dapat lain lah. Mana? Yang K tu. Saya dapat log 2K equals to 3. Yeah. Awak buat C minus 1 kot. Negative 1 times negative 1 tu. Awak buat C minus 1 kot. Oh.
So this one saya macam nak habiskan sikit bahagian ni apa. Ni soalan ni bentuk ni dulu. Okay, kita nombor 5 soalan terakhir boleh? Boleh mem. Okay, lagi. Okay, cuba buat soalan nombor 5 ni. Mem nak cuba mem. Berapa? M dia 1 mm. Meter ah, meter 1 m. Ah, K dia 27. Ah, pandai ha. Pandai tu Bukhari tu. M sama dengan 1, K equals to 27. Ah, pandailah tu. Mantap Al-Bukhari. Memang idola lah Bukhari. Okay, wah ramai dah dapat, Alhamdulillah. Okay, ada tak yang tak dapat? Okay, semua dah boleh, dah dapat. Oh, ada tak dapat. Seorang je tak dapat. Okay. Seorang je tak dapat, nanti dia boleh contact Bukhari, tanya Bukhari. Yeah. Ha, Devin Singham seorang je tak dapat tu. Hak lain semua dapat. Dia seorang je raise hand tadi. Orang lain? Tu seorang. Dapat. Devin tu check kat mana yang tak dapat. Sebab cara dia sama dah ni sebenarnya. Ini macam soalan apa yang dia kata macam just nak check je apa yang kita dapat hari ni. Tapi kalau soalan ni tak dapat, so dia dah bagikan. Y dia log 3Y. So awak logkan kiri kanan je. Darwin, logkan kiri kanan. So buat je lah macam biasa. Okay, logkan kiri kanan. Nanti saya tunjuk. Okay, so kita akan dapat log Y equals to log base 3. So tak boleh guna log Y lah sebab dia kata log base 3. Okay,
Okay, so kita guna log 3y equals to log 3 x power of 3m. Okay, minus log 3k. So this one will be 3m times log 3x minus log 3k. Ha, dapatlah bentuk dia. Okay, so gradient 3 maksudnya 3m tu sama dengan gradient. So 3m ni sama dengan gradient. Gradient kita 3. So m is equals to 1. Dapat m equals to 1. Lepas tu nak suruh cari k. Ha, masukkan dia dalam formula. Okay, ambil point kita, kita ada 2, 3. So teacher masukkan y kita 3. 3m ni gradient kita 3. Okay, so log 3x kita 2 minus log 3k. Kita akan dapatlah 3 equals to 6 minus log 3k. So log 3k equals to 3. So k equals to 3 power of 3. Dapatlah 27. Dapat. Okay. Devin okay? Faham? Alright. Okay, yang lain ada soalan? Faham, teacher. Faham. Ada, ma'am. Faham. Tak ada. Okay. So, kalau tak ada soalan, kita stop kat sini dulu. Nanti kalau ada rezeki untuk kita sambung, teacher kena sambung lagi linear law sebab linear law dia ada lagi satu bentuk. Ah, ni bentuk yang bawah-bawah ni. Satu bentuk lagi yang kat bawah-bawah ni. So bentuk ni kita tak tengok lagi. Okay, InsyaAllah kalau ada masa, ada peluang, ada rezeki, kita akan jumpa lagi. Just in case macam teacher kata, kalau kita tak sempat nak jumpa, tak apa anak-anak, teacher tahu most of you dah ada pun exercise book untuk form 4, form 5. So buka balik linear law form 4, cuba buat balik apa yang kita dah buat hari ni. Cuba cover sampai habis yang belakang. Okay, tu yang pertama. Yang kedua, kalau ada rezeki next class boleh tak anak-anak bawa graph paper supaya kita sempat nak buat graph. Dan kalau tak ada masa ni, sambil-sambil tu cuba ambil satu soalan, buka graph paper, cuba buat. Okay, sebab kita nak, kalau ada masa jumpa teacher lagi, nanti boleh teacher tunjuk. Teacher risau kalau dah tak ada masa nak jumpa nanti. Okay, so kalau tak ada apa-apa, sebab teacher tak sure ni, sebab dengar kata most probably you all nak kena balik kan. So that means most probably lah yang this yang today will be our last class. Okay, jadinya teacher nak minta maaf, teacher halalkan semua yang teacher bagi, teacher doakan semua orang boleh jawab, boleh dapat A plus untuk AdMaths, untuk SPM 2021. Okay, so teacher doakan semua boleh jawab. Teacher minta maaf kalau tersalah, ter apa-apa dengan anak-anak semua. Anak-anak tak payah minta maaf sebab teacher maafkan semua kalau ter dengan teacher pun. Okay. So teacher sentiasa doakan anak-anak RMC SPM 2021 akan dapat result yang bagus, yang meletup, yang mana tahu tiba-tiba first ranking kat Malaysia kan, kalahkan STF apa semua tu kan. Alright. So teacher rasa daripada teacher tu je. Selamat berusaha, letak effort banyak-banyak dekat AdMed supaya bila kita pandai at maths, biasanya kita akan pandai subjek-subjek yang lain, especially subjek teknikal. Sebab kita perlu otak yang cair untuk kita jawab at maths. So bila otak kita dah cair, kita belajar subjek lain pun dia senang je, absorb je. Tapi syarat dia, kunci utama dia adalah kita kena rajin. Pandai macam mana pun kita tak rajin memang tak dapat juga. Okay? So tu je pesan daripada teacher. Jaga diri semua, jaga kesihatan, jaga adab. Okay, so tu je daripada teacher. Kita tutuplah kelas kita dengan tasbih kafarah dan surah wal'as. Tolong seorang bacakan doa. Thank you, ma'am. Doa seorang. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wal'as innal insana lafi khusr. إِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ وَتَوَاصَوْا بِالْحَقِّ وَتَوَاصَوْا بِالصَّبْرِ. آمين. Okay. Thank you, ma'am. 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 Thank you. Terima kasih, ma'am. Thank you. Minta maaf pun tak ada salah dengan teacher. Thank you very much, ma'am. Okay.
I have a class. Don't disturb me. Okay. No.